Okay, bila mana temperature tinggi, maka dengan itu kita boleh melihat software dia akan cut off. So software dia dah cut off, sekarang ni counter dia akan berjalan. So counter yang akan berjalan ni, dia akan berjalan sehingga ke tempo 300. 300 tu adalah bersamaan dengan 5 minit. Okay, di dalam tempoh ini, jikalau berlaku penurunan suhu sehingga ke 40 darjah Celsius, maka dengan itu heater akan enable by software. Kita boleh lihat ya, di sini line dia. Sekiranya temperature lebih rendah daripada 42, maka dengan itu second step, heater on by software. Sekarang ni kita sedang melihat 44. So apabila kita mencapai tahap lebih rendah daripada 42, kita boleh melihat software akan turn on. Ya, itu dia. Sekarang ni temperature dalam 41, maka dengan tu relay telah on, dan kita punya coil akan kembali energize. Dan kita boleh lihat command di sini, second step, heater on by software. Okay, dan proses ini akan berjalan sehingga counter kita mencapai nilai 300, iaitu 5 minit ya. So kita boleh tunggu sehingga dia mencapai kepada level 300. Ketika dia capai 300, maka dengan itu segala heater akan dipadamkan dan sistem akan diresetkan oleh software serta-merta.